Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Jiman Saiful. Okay guys, kali ni aku nak unboxing Jawi Wicuran 2021 yang telah aku join sebelum ni. Okay, nampak kan? Dia punya box pun orang panggil eksklusif sangat. Sangat menarik. Nanti aku sharekan dia punya detail. Aku join dah lama dah tapi tak sempat nak buat unboxing. Daripada Runster. Jom kita tengok apa yang ada di dalam. Okay, so Forge hand sock. Okay, ni dia punya baju. Dia punya tu panggil apa eh? Clip. Okay, ada kici. Ini magnet punya fridge. Magnet fridge. Ni dia punya medal. Okay guys, ni dia punya designnya Jawi. Sangat menarik, teliti dan detail. Semarakkan tulisan Jawi. Jawi Wicuran 2021 10 km finisher Runster. Ini dia punya sijil 10 km. Okay, jom kita tengok baju dulu. Okay, baju dia daripada Runster, made in Malaysia, 100% microfiber unisex machine watch. Okay, nothing can stop you until you choose to be stopped. Okay, 10 km finisher Wicuran. Aku ambil lengan panjang. Jom kita try. Tara terbaik. Kain sejuk. Color okey lah. Dia tak gelap sangat, tak cerah sangat. Okay, just nice. Okay guys, sekian saja unboxing aku daripada Jawi Wicuran 2021. Like, comment and share. Yang paling penting, subscribe dan tekan butang loceng untuk update video terbaru yang akan datang. Apa-apa pun, kita jaga kita, patuhi SOP. Sekian. Assalamualaikum. Sayonara.